Foul. And a miss. Ronnie O'Sullivan, 4. Four. Nine. Ten. Seventeen. Eighteen. 25. 26. 33. 34. 39. 40. 47. 48. 55. 56.
63. 64. 71. 72. 79. 80. 85. 86. 93. 94. 99. 100. 103. 105. 108. 112. 117. 123. 120 on the frame, Ronnie O'Sullivan. Sound asleep.
Something at the edge of space.